Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya Nadine Nordin dalam Pastikan Sahih edisi Rabu 27 Julai 2022. Tidak lama lagi kita akan melangkah ke Bulan Kebangsaan. Ayuh sama-sama keluarga Malaysia, kita zahirkan rasa cinta kita kepada negara dengan sama-sama kita kibarkan jalur gemilang bermula sekarang. Kita mulakan dengan segmen Sahih. Rangka Tindakan Blueprint Ekonomi Digital Malaysia 2021 telah menetapkan supaya semua agensi pada peringkat persekutuan dan negeri perlu menggunakan pembayaran tanpa tunai sebagai pilihan kaedah transaksi yang lebih berkesan menjelang tahun 2022. Selain itu, Plan Anti Rasuah KKM 2021-2022 juga telah menggariskan inisiatif bayaran tanpa tunai di Fasiliti Kesihatan KKM untuk mengelakkan ketirisan hasil kerajaan. Oleh itu, KKM akan melaksanakan bayaran tanpa tunai iaitu cashless mulai 1 Oktober 2022. Walau bagaimanapun, bayaran secara tunai masih diterima sekiranya pelanggan tidak mempunyai kad ATM atau debit atau kad kredit atau e-dompet. Generasi Penamat atau Generational Endgame GEG adalah satu bentuk kawalan lindungi kesihatan generasi akan datang daripada masalah ketagihan nikotin serta bahan kimia berbahaya akibat daripada produk merokok. InsyaAllah kita bakal melahirkan generasi baru yang sihat dan bebas dari nikotin. Kini kita ikuti siaran media isu tular kenyataan media Ketua Polis Daerah Kelang Utara mengenai tangkapan bersabit kes video viral melibatkan pemandu lori diacu pisau oleh lelaki tidak dikenali. Bertindak atas maklumat, sepasukan polis dari bahagian siasatan jenayah daerah IPD Kelang Utara telah membuat tangkapan seorang lelaki warga negara tempatan untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 506 Kanun Keseksaan iaitu Ugutan Jenayah. Suspek telah dibawa ke IPD Kelang Utara. Berdasarkan semakan rekod, mendapati suspek mempunyai satu rekod lampau kes curi motosikal. Suspek juga dibuat ujian saringan awal air kencing dan didapati negatif dadah. Tahukah anda pengguna mempunyai hak untuk memilih barang apa yang hendak dibeli dari kedai atau penjual mana mengikut keperluan dan kemampuannya? Tiada siapa yang boleh memaksa. Keputusan pembelian boleh dipengaruhi oleh faktor-faktor dalaman dan luaran. Jadilah pengguna yang bermaklumat dengan maklumat yang dimiliki. Setiap pembelian dapat dibuat dengan bijak, memuaskan hati dan keperluannya. Ramai keluarga Malaysia yang inginkan pencerahan. Apakah definisi iklan palsu atau mengelirukan? Iklan yang mengandungi maklumat yang tidak tepat atau tidak benar dalam bentuk perlakuan, presentasi dan penyataan atau amalan yang boleh menyebabkan, mempengaruhi atau mendorong seseorang pengguna melakukan kesilapan dalam membuat keputusan pembelian. Perlu anda tahu, terdapat akta yang melindungi pengguna daripada iklan palsu dan mengelirukan, iaitu Akta Perlindungan Pengguna 1999, Akta Perihal Dagangan 2011 dan Jawatan Kuasa Pengiklanan di bawah Akta Perlindungan Pengguna 1999. Orang ramai terutama keluarga Malaysia diminta untuk mengutamakan penjagaan kebersihan kawasan penginapan termasuk pembasmian tempat pembiakan nyamuk seperti memastikan tiada air bertakung dan melindungi gigitan dengan menggunakan penghalau nyamuk. Tindakan terbaik adalah menghapuskan bekas yang berpotensi menjadi punca pembiakan nyamuk Aedes di dalam dan di luar rumah. Pastikan persekitaran rumah bersih daripada sampah yang menakung air serta amalkan pembuangan sampah ke dalam tong sampah. Jangan dibiarkan sampah merata-rata. Dan untuk pengetahuan anda, nyamuk Aedes aktif menggigit pada awal pagi dan lewat petang. Kita mampu mengaplikasikan kaedah keselamatan ini dalam kehidupan seharian kita.
Ayuh, kita kenali logo Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022. Logo berkonsepkan jalur liputan internet, melambangkan pembangunan infrastruktur, sistem komunikasi serta pendigitalan yang semakin maju dan berkembang. Tiga jalur biru, merah dan kuning merupakan cermin keluarga Malaysia yang terdiri daripada pelbagai kaum dan latar budaya serta hidup harmoni. Titik merah pula melambangkan jati diri dan semangat patriotik yang menjadi teras pembentukan negara berdaulat dan berwawasan. Manakala kedudukan yang berselang-seli melambangkan keterbukaan dalam meraihkan perbezaan dan kepelbagaian demi kemajuan bersama. Apa pula maksud tema Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia, iaitu keluarga Malaysia teguh bersama? Keluarga Malaysia merujuk kepada masyarakat yang hidup aman damai dan bersatu padu dalam keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran. Manakala teguh bersama bermaksud kukuh, kuat dan erat bersama-sama bergandingan. Terdapat seramai 10,357 orang pesakit menunggu organ dari penderma selepas kematian melibatkan pelbagai organ utama pada Jun 2022. Mereka ini merupakan pesakit yang mengalami kegagalan organ peringkat akhir yang telah selesai menjalani ujian saringan, iaitu workup, bagi pembedahan transplantasi dan bersedia bila-bila masa untuk menerima organ baharu apabila terdapat penderma selepas kematian yang bersesuaian. Pelbagai ujian saringan awal perlu dilengkapkan oleh bakal penerima supaya pusat transplantasi mempunyai data yang lengkap bagi disuai padan, iaitu matching dengan maklumat bakal penderma. Jika ada, pesakit akan segera dipanggil ke hospital, iaitu pusat transplantasi, jika terdapat bakal penderma yang bersesuaian untuk bersedia menjalani pembedahan pemindahan organ. Jadi ayuh keluarga Malaysia, kita cakna mengenai kepentingan pendermaan organ dalam menyelamatkan nyawa dan meningkatkan kualiti hidup seseorang. Bersama kita mendaftar sebagai pengikrar derma organ dengan klik di pautan ikrar derma organ. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Berat Seketika kembali selepas ini dan akan bawakan segmen semasa. Pengecualian duty stamp ke atas surat cara pindah milik dan perjanjian pinjaman bagi pembelian rumah pertama secara peringkat atau tier harga rumah, iaitu bagi rumah berharga RM500,000 dan ke bawah. Insentif pengecualian duty stamp adalah sebanyak 100%. Yang kedua, bagi rumah berharga melebihi RM500,000 sehingga RM1,000,000, insentif pengecualian sebanyak 50%. Pengecualian ini adalah bagi perjanjian jual beli yang disempurnakan dalam tempoh mulai 1 Jun 2022 sehingga Disember 2023. Satu kaedah yang diperbaharui yang akan melibatkan kerjasama penuh beberapa premis supermarket
dan kedai-kedai yang terpilih dan bukan hanya terhad kepada beberapa barangan-barangan tertentu yang akan dijual dengan harga lebih murah, tetapi dengan kerjasama tuan punya supermarket dan sebagainya untuk mereka menyenaraikan mungkin ada barang-barang lain yang boleh dijual dengan harga yang lebih murah, maka sale corner ataupun sudut-sudut jualan murah keluarga Malaysia akan diwujudkan di seluruh negara, di semua kawasan-kawasan Dewan Undangan Negeri, kawasan Parlimen dan sebagainya secara besar-besaran. Selamat Hari Kebangsaan. Jom kibar jalur gemilang. Ya, terima kasih buat semua penonton pastikan saya kerana masih lagi setia bersama dengan kami. Kita teruskan dengan segmen semasa. RM300 juta ringgit nilai pembiayaan perumahan ditawarkan kepada penjawat awam untuk miliki rumah kediaman. Jelas Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembiayaan Rumah Sektor Awam LPPSA. Nilai tersebut merupakan sasaran tahun pertama melalui kerjasama yang telah dilaksanakan bersama Bank Muamalat Malaysia Berhad. LPPSA sentiasa membuka peluang kerjasama dengan institusi kewangan atau institusi pembiayaan lain bagi memudahkan dan membantu kakitangan sektor awam mendapatkan kemudahan kredit atau pembiayaan untuk pembelian kediaman idaman di lokasi strategik. Bukan sahaja merupakan sebahagian daripada mandat, tetapi juga usaha berterusan dari pihak LPPSA. Tambahan beliau, ia merupakan inisiatif positif yang melibatkan kerjasama sektor awam dan swasta bagi merealisasikan hasrat kerajaan untuk memastikan setiap kakitangan awam memiliki rumah kediaman. Sementara itu, melalui pembiayaan perumahan keadaan kedua, pihak bank akan menyediakan pembiayaan perumahan tambahan untuk pembelian rumah bagi melengkapkan pembiayaan yang telah diluluskan oleh LPPSA. Baik, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan MIWP mengagihkan zakat berjumlah RM297.14 juta menerusi pelbagai skim bantuan yang ditawarkan kepada golongan asnaf berkelayakan dalam tempoh Januari 2022 sehingga 31 Mei yang lalu. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Idris Ahmad, setiap bulan sebanyak RM30,200 ketua keluarga di tiga wilayah persekutuan telah dibantu. Mereka menerima bantuan tetap antara RM500 ke RM1,000 setiap bulan. MIWP juga telah memperuntukkan sebanyak RM40 juta untuk modal perniagaan dalam usaha melahirkan sekurang-kurangnya 2,000 asnaf yang berjaya dalam bidang keusahawanan tahun ini. Sebanyak 662 kes jenayah komersil dilaporkan di seluruh negeri bermula Januari hingga Jun tahun ini. Menurut Ketua Polis Terengganu, Datuk Ruhaimi Mat Isa, jenayah penipuan dalam talian menyumbang kepada bilangan kes tertinggi iaitu Macau Scam sebanyak 143 kes. Terdapat peningkatan kes apabila sebanyak 662 kes dilaporkan dalam tempoh 6 bulan tahun ini berbanding 582 kes sepanjang tahun lepas. Sehubungan itu, Datuk Ruhaimi menasihatkan orang ramai supaya lebih berwaspada dan berhati-hati bagi mengelak ditipu sindiket yang menggunakan pelbagai modus operandi untuk memperdaya mangsa. Menerusi kempen anti-scam kali ini, pelbagai taktik terbaru sindiket penipuan didedahkan kepada masyarakat bagi memastikan orang ramai keluarga Malaysia lebih berwaspada. Kelestarian kampung dan komuniti luar bandar akan terus diperkasakan dan dipulihara menerusi pelaksanaan program Aspirasi Kampung Sejahtera yang dilancarkan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB. Menterinya, Datuk Seri Mahathir Khalid berkata, kampung akan dibangunkan menerusi program komprehensif pembangunan sosioekonomi bagi mewujudkan komuniti berdaya tahan, berinisiatif, berdikari dan berilmu. Selain membangunkan kesejahteraan kampung, inisiatif itu juga berpotensi menjadi satu tarikan kepada industri pelancongan.
Pertandingan Aspirasi Kampung Sejahtera PAKS dianjurkan bagi mengenal pasti kampung yang berpotensi diketengahkan dan bersesuaian dengan konteks aspirasi Kampung Sejahtera. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN-HEP sedang mengadakan sesi libat urus dengan pemain industri bagi membolehkan perwataan harga maksimum minyak masak botol. Timbalan Menteri Dato' Rosul Wahid berkata, sesi libat urus itu dijangka mengambil masa seminggu bagi meneliti harga minyak semasa. Ini berikutan harga minyak sawit mentah dunia mula turun RM3,000 per tan dan dijangka akan berlaku penurunan lagi. Dato' Rosul berkata pihak industri masih tidak lagi menurunkan harga dengan alasan stok lama termasuk menunggu konsultasi daripada pengilang. Insiden membabitkan pengada Suhaizi Syukri dan pemain Selangor FC Muhammad Fazli Mazlan pada suku akhir Piala FA hanyalah tindak balas spontan. Jawatankuasa Penilaian Prestasi Pengadil Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM bagaimanapun tetap memberi amaran keras kepada Suhaizi supaya tidak mengulangi tindakan seumpama itu. Setiausaha Agung FMA Muhammad Saifuddin Abu Bakar berkata, susulan insiden itu, Stadium Likas Kota Kinabalu Sabah Sabtu lalu, Suhaizi telah membuat permohonan maaf kepada FAM, Liga Bola Sepak Malaysia MFL dan semua peminat bola sepak. Berdasarkan keterangan Suhaizi kepada jawatankuasa penilaian prestasi pengadil insiden itu adalah tindakan balas spontan beliau mengangkat kaki tanpa niat untuk menyepak Muhammad Fazli. Meskipun laporan berfoto dan video yang tular kelihatan seolah-olah beliau menyepak pemain berkenaan. Pengadil perlawanan juga menegaskan ketika kejadian, beliau tidak mengenakan sebarang hukuman lanjut kepada pemain itu yang memijak kaki pengadil kerana beliau menganggap tindakan pemain itu tidak disengajakan. Petunjuk tabir urus dunia jelas menggambarkan bahawa Malaysia berjaya menambah baik kedudukannya berbanding 10 tahun lepas, khususnya dari segi suara dan accountability, kualiti kawal selia, kedaulatan undang-undang dan kawalan terhadap dimensi rasuah. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz berkata, kedudukan Malaysia juga lebih tinggi berbanding purata rantau Asia Timur dan Pasifik terutama dari segi keberkesanan kerajaan dan dimensi kualiti kawal selia. Juga telah memperluas jawatankuasa penyelarasan kebangsaan NCC bagi pencegahan pengubahan wang haram kepada 17 agensi dan kementerian. Terdapat projek yang sedang dijalankan untuk mendapatkan semula RM5 bilion dalam tempoh 5 tahun berikutan kehilangan hasil akibat penyedupan rokok dan minuman keras. Urusan pengambilan tanah bagi pembangunan ekonomi perlu dilakukan secara waspada. Ini kerana setiap tindakan yang diambil tidak boleh melampaui perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Menteri Tenaga dan Sumber Asli, Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata, sesahihnya mungkin dicabar di mahkamah jika disalah urus. Perkara 13 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan hak terhadap harta iaitu tiada seorang pun boleh dilucutkan hartanya kecuali mengikut undang-undang dan tiada undang-undang boleh memperuntukkan pengambilan dan penggunaan harta dengan paksa tanpa pampasan yang mencukupi dan proses pengambilan tanah milik bukan mudah kerana ia tertakluk kepada prosedur yang telah ditetapkan. Sejumlah 31,169 kes jenayah dalam talian direkodkan sejak tahun 2021 hingga 30 Jun lepas, kata Kementerian Kewangan MOF. Berdasarkan statistik yang dikeluarkan oleh Polis Diraja Malaysia PDRM, jenayah dalam talian itu merangkumi penipuan pembelian secara dalam talian, pinjaman tidak wujud, African scam dan love scam, Macau scam, pelaburan, bisnes email komprehensif dan tipu SMS. Bank Negara Malaysia BNM dan institusi-institusi kewangan telah mengadakan kerjasama dengan pelbagai agensi penguatkuasaan seperti PDRM, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan Suruhanjaya
berjaya security yang merangkumi kegiatan pemantauan, siasatan dan pendakwaan di mahkamah. Selain itu, usaha bagi meningkatkan kesedaran orang ramai mengenai penipuan kewangan turut dilipatgandakan menerusi siri taklimat kesedaran secara dalam talian serta program orang ramai menggunakan saluran media dan juga laman media sosial. Pastikan saya berat seketika kembali selepas ini dengan segmen yang terakhir, segmen notifikasi. Rukun Negara bertujuan membentuk perpaduan yang kukuh. Satu daripada bahagian Rukun Negara menggariskan objektif masyarakat Malaysia yang mahu dibentuk. Mencapai perpaduan yang lebih erat dalam kalangan seluruh masyarakat. Memelihara satu cara hidup demokratik. Mencipta satu masyarakat yang adil di mana kemakmuran negara dapat dinikmati bersama secara adil dan saksama. Membentuk satu sikap yang liberal terhadap tradisi kebudayaan yang kaya dan berbagai-bagai corak. Dan membina sebuah masyarakat progresif yang akan menggunakan sains dan teknologi moden. Komunikasi dan Multimedia Malaysia, MCMC, menggesa mana-mana pihak yang terkesan dengan penyebaran berita atau kandungan tidak benar untuk mengambil langkah-langkah berikut. Buat laporan polis bagi membolehkan siasatan dijalankan. Sertakan sekali dengan bukti seperti tangkap layar, screenshot serta pautan URL kepada kandungan berkenaan. Termasuklah maklumat seperti nama dan maklumat individu, termasuk ID akaun dan nombor telefon yang melakukan sebaran untuk membantu siasatan. Buat kenyataan penafian atau penjelasan terhadap sebarang dakwaan yang tidak benar atau tidak tepat bagi menghentikan berita atau kandungan berkenaan daripada terus disebarluaskan. Membuat laporan penyalahgunaan secara terus kepada penyedia platform seperti Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok dan sebagainya dalam memastikan penggunaan adalah mengikut terma perkhidmatan serta piawaian komuniti yang ditetapkan. Gagasan satu keluarga, satu rumah turut selari dengan aspirasi keluarga Malaysia memperlihatkan komitmen kerajaan menyediakan rumah yang mencukupi, mampu dimiliki, berkualiti dan berdaya huni termasuk memperkasakan kediaman berkonsepkan transit ataupun transit oriented development terutama untuk golongan muda. Kembali lagi bersama kami dalam Pastikan Saiz. Seperti biasa untuk minit-minit yang terakhir, segmennya adalah segmen notifikasi di mana kami akan bawakan hebat untuk kami war-warkan kepada anda untuk anda sertai. Apakah ia? Jom kita mulakan. Ya, sama-sama kita saksikan Bicara DR pada malam ini dengan tajuk yang dibawakan adalah Bantut Tumbesaran Tidak Normal bersama dua orang panel kita iaitu Dr. Rosita Abdul Rahman dan juga Nur Syafawati Muhammad Ghazali. Sama-sama kita akan saksikan pada pukul 9 malam 27 Julai 2022 di saluran berita RTM MyFreeView 123 juga siaran serentak di TV1. Untuk mudah, boleh muat turun aplikasi RTM Klik ke telefon pintar anda melalui Google Play atau App Store. Saya dan juga sahabat saya Izzuddin akan saksikan untuk mengetahui apakah punca Bantut Tumbesaran Tidak Normal ini. Dan seterusnya, berjalan teguh bersama. Ayuh seluruh keluarga Malaysia yang berkelapangan untuk sama-sama sertai berjalan teguh bersama ini pada 30 Julai 2022 iaitu pada hari Sabtu ini bermula seawal 6.30 pagi hingga 11 pagi.
pagi. Anda perlu tahu lokasi pendaftaran dan pelepasan Dataran Putra iaitu Masjid Putra pada pukul 6.30 pagi dan penamatnya adalah Dataran Putrajaya Istana Kehakiman. Ada juga aktiviti sampingan yang dibawakan khas buat pengunjung-pengunjung yang sertai berjalan teguh bersama ini. Ayuh sama-sama kita meriahkan pada hari Sabtu ini 30 Julai 2022. Penyertaan perlu anda tahu, penyertaannya tidak perlu dibayar, adalah percuma sama sekali. Dan seterusnya, pelancaran sambutan Bulan Kebangsaan 2022. Anda boleh saksikan ruang bicara, saksikan temu bual bersama ya Encik Zainuddin bin Ismail, Timbalan Ketua Pengarah Penerangan Komunikasi Strategik. Ini adalah di saluran bernama, anda boleh saksikan pada hari ini 9 malam hingga 10 malam. Dan seterusnya, kita ada 3 hari lagi Ma'al Hijrah 1444 Hijrah bersamaan 2022 Masihi. Keluarga Malaysia Pemangkin Kemakmuran. Itulah dia slogan ataupun tema yang digunakan. Keluarga Malaysia Pemangkin Kemakmuran. Sama-sama kita manjatkan kesyukuran dengan atas segala nikmat yang telah dikurniakan kepada kita. Dan seterusnya, Road March. Ya, apakah ia? 30 Julai 2022, Sabtu, di Dataran Merdeka Kuala Lumpur. Berdekatan dengan RTM, bermula seawal 7 pagi hingga 6 petang. Jumpa anda di sana. Pameran aset-aset daripada pihak PDRM. Ini sudah pastinya menarik. Ayuh bersama kita satu keluarga untuk sama-sama menyaksikan. Ya. Dan ini pula adalah kita ada Maha 2022 bermula pada 4 hingga 14 Ogos 2022. Di mana sudah semestinya tempat yang sama, Maib Serdang. Seawal 10 pagi hingga 10 malam. Bukan hari ini, ya, 8 hari lagi untuk Maha 2022. Dan ini pula, doa dipermudahkan urusan. Sama-sama kita ikuti, sama-sama kita baca. Ya Allah, tiada kemudahan kecuali apa yang engkau jadikannya sebagai kemudahan. Dan engkaulah yang menjadikan perkara yang sukar itu jika engkau kehendaki dengan kemudahan. Riwayat Al-Baihaqi 265. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hentikan spekulasi, hapuskan berita yang tidak pasti. Tak pasti, jangan kongsi. Pastikan sahih untuk hari ini sampai di sini saja. Jangan lupa untuk saksikan pada hari esok. InsyaAllah bersama dengan saya pada pukul 3.30 petang di saluran berita RTM MyFreeView 123. Ingat, kita masih lagi belum menang menentang penularan wabak COVID-19. Jadi, perlu memakai pelitup separuh muka apabila berada di tempat yang sesak dan juga apabila memasuki sesuatu premis. Dan bila masuki sesuatu premis, lebih ramai yang berbual dengan kita. Ada pula yang suka berborak dan membawang seumpamanya. Jadi perlu diingatkan, pakai pelitup separuh muka demi kemaslahatan kita bersama. Bukan saja kita, tapi seluruh keluarga Malaysia. Sampai di sini saja. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia.